warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Buletin Awani bersama saya Umaira Buruskan 3 Zura. Kita mulakan dengan perkembangan banjir kilat yang melanda di beberapa kawasan di persekitaran Kuala Lumpur pada hari ini. Kejadian ini telah menyebabkan berlakunya kesesakan aliran trafik di laluan utama pusat bandaraya. Seramai 319 mangsa banjir telah berjaya ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS di sekitar bandaraya hari ini. Untuk perkembangannya, kita bersama Sarah Yusof, Wakil Esra Awani, Kuala Lumpur. Sarah, mungkin boleh beri penjelasan atau keadaan situasi di sana? Silakan. Terima kasih Umaira rakan bertugas di studio. Baiklah. Sekarang ini saya masih berada di pusat pemindahan sementara PPS di Dewan Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru. Di mana info terkini yang kami baru sahaja terima beberapa minit yang lepas bahawa jumlah mangsa banjir yang ditempatkan di PPS ini semakin bertambah. Yang mana kalau pagi tadi seperti yang dimaklumkan, direkodkan seramai 315 mangsa, namun setakat data yang saya terima beberapa minit tadi, mangsa telah bertambah sebanyak 350 orang. Dan setakat ini juga saya boleh berkongsi pecahan melibatkan 95 buah keluarga pagi tadi, seramai 150 lelaki dewasa, 96 perempuan dewasa, 39 kanak-kanak lelaki, 21 kanak-kanak perempuan, 4 bayi lelaki dan selebihnya bayi perempuan. Itu sahaja. Terima kasih. Ya baik, terima kasih Sarah atas perkongsian situasi di sana. Semua rakyat dinasihati untuk menyimpan dokumen yang penting dengan rapi kerana musim banjir telah menghampiri. Oleh itu, sediakan payung sebelum hujan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda sedang menonton Buletin Awani.